Pasti ke atas dua soalan tersebut. Soalan pertama ialah mengenai variant spike mutation, iaitu di UK, iaitu spike mutation B117. Setakat ini kita telah menjalankan saringan daripada bulan Oktober, November dan Disember. Ada 13 warga negara Malaysia yang pulang dari UK dan didapati kes yang positif, 13 kes positif. Dan hanya satu kes yang kitaran ambang ataupun RT adalah rendah. Apabila RT rendah, kita boleh melaksanakan ujian genome sequencing. Jadi 12 kes lagi RT, iaitu RT ataupun CT value adalah tinggi. Jadi CT value, nilai ambang adalah tinggi, kita tak dapat untuk menjalankan genomic sequencing kerana virus tersebut tak dapat kita asingkan. Tetapi untuk yang CT value yang rendah untuk seorang, iaitu berusia 22 tahun, rakyat Malaysia yang pulang pada UK, telah pun kita asingkan untuk kuarantin sebagai seperti biasa. Dan, ujian pertama adalah negatif dan ujian kedua adalah positif. Dan ujian positif, apabila kita dapati CT value adalah rendah, iaitu nilai ambang adalah rendah, jadi maka kita menjalankan genomic sequencing ke atas individu tersebut dan didapati positif, iaitu B117. Kita juga menjalankan saringan kepada, setakat ini kita melihat kepada 9 kes yang ada kaitan daripada negara-negara lain, contohnya Netherlands, Singapura, Turki, Filipina dan India, yang ada sejarah perjalanan ke United Kingdom. Dan ke semua 9 kes yang kita jalankan tu adalah negatif. Dan kita juga melihat kepada 14 kluster-kluster, 14 kes daripada kluster-kluster tempatan untuk menjalankan, dan kita gunakan kluster-kluster ni sebagai bandingan sama ada terkesan ataupun dapat kita kesan mutasi B117. Setakat ni hanya satu kes yang kita kesan dan tiada kontak rapat dikesan juga sebab dia baru balik dari UK dan juga telah pun diasingkan untuk tempoh yang telah dikenalpasti dan telah pun kita discharge pesakit tersebut.